pocket. Yan ba? Yan ba? Naik kali, duduk. Okay lah. Cepat Alin, Alin boleh? Tak itu? Tak boleh. Tak boleh.
bukan net ni, tak pernah pandai kecil. Awak tengah untuk dagu. Biar, biar. Biar, biar. Biar, biar. Dah. Bye bye. Tengok tu. Tengok tu. Tu apa kali? Dia mana? Awak akan lagi batu. Thales. Hey, come here.